bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja. Maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Ahad 24 hari bulan Mei 2020. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pendidikan Tangkap Perkasa. Saya bagi pihak Pendidikan Tangkap mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin kepada semua warga pendidikan yang tangkap. Untuk itu, tuan-puan dinasihatkan agar terus mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara dan juga Kementerian Negara Malaysia sepanjang merayakan Hari Raya bagi memutuskan rantaian COVID-19. Terebus ketupat bersama-sama, letak ketupat di atas para. Hari Lebaran bakal menjelma, disambut gembira sanak saudara. Stay home, stay safe, insyaAllah kita menang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada seluruh umat Islam di Malaysia, khususnya kepada warga pendidikan daerah Tangkak, saya mengambil kesempatan ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Ingat, stay home, kita jaga kita, insya Allah kita pasti menang. Hari Raya Aidilfitri mulia, ampun maaf ditingkat, mensuci hening dosa. Saya Rosman bin Mak Syairi, Timbalan PBD Pembelajaran Sektor Pembelajaran PBD Tangkak, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Sekian, terima kasih. Kami dari Sektor Pembelajaran PBD Tangkak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Felicit, itu semua. Saya Fizati Ervina binti Abdul Aziz, SISC Plus Bahasa PBD Tangkak, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Stay safe, stay home, patuhi arahan PKP, kita mesti menang. InsyaAllah. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada semua kaki tangan PBD Tangkak. Kullu amin wa antum bi khair. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada Tuan PPD, Tuan Haji Zakaria bin Hayun, pegawai-pegawai PD dan AKP, Pejabat Pendidikan Daerah Tangkak. Saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua kaum muslimin dan muslimat, khasnya warga politik daerah Tangkak. Satu Syawal menjelang tiba, takbir bergema menggegarkan jiwa. Jika ada salah dan dosa, ampun dipinta di hari mula. Buah power di tengah rendang, jadi jualan di tengah kota. Tahun ini tak dapat bertandang, dari jauh bermaaf-maaflah kita. Stay at home, stay safe, break the chain, we can do it together. InsyaAllah kita boleh Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Stay safe, stay home, kita jaga kita. Kami warga Pejabat Pendidikan Daerah Tangkak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Stay safe, stay home, putuskan rantaian COVID-19. InsyaAllah kita menang.